Halo, selamat datang, selamat pagi. Tajuk hari ini ialah penaluk dunia. Penaluk dunia. Passage dari 1 Yohanes pasal 5 ayat 1 sampai 6. 1 Yohanes 5 ayat 1 sampai 6. Sila dengar saya baca. Sesiapa percaya bahawa Yesus ialah Kristus, maka orang itu lahir daripada Allah. Sesiapa mengasihi Bapa, mengasihi anaknya juga. Dengan demikianlah kita tahu bahawa kita mengasihi anak-anak Allah apabila kita mengasihi Allah dan mentaati perintah-Nya. Jika kita mengasihi Allah, maka kita taat akan perintah Allah. Tidak sukar bagi kita untuk taat akan perintah-Nya. Kerana sesiapa yang lahir daripada Allah menewaskan dunia. Inilah kemenangan yang mengalahkan dunia, iaitu iman kita. Sesiapakah yang dapat menewaskan dunia? Hanya orang yang percaya bahawa Yesus anak Allah. Yesus Kristus telah datang ke dunia dengan air dan darah. Dia datang bukan dengan air sahaja, tetapi dengan air dan darah. Roh itulah yang bersaksi, kerana Roh ialah kebenaran. Inilah firman Tuhan. Syukur kepada Tuhan. Di dunia ini ada banyak jenis orang Kristian. Banyak jenis. Saya akan berkongsi beberapa jenis sahaja, tetapi memang banyak. Jenis yang pertama adalah orang yang percaya kepada Yesus sahaja. Orang ini, kumpulan orang ini diberikan mohon bila adalah kesulitan, mereka mohon padri untuk berdoa untuk kesihatan, perlindungan, berkat dan kekayaan. Selalu saya pun sudah dapat banyak telefon atau orang yang berjumpa dengan saya, panggil saya menolong mereka doa. Ada orang yang percaya doa padri ada kuasa yang kuat. Mereka tidak ada kuasa. Mengapa? Mereka percaya Yesus, tetapi mereka tidak adalah banyak boleh kata tidak adalah garanti atau tidak sendiri tentu Tuhan akan dengar suara mereka. Ini mereka adalah kepercayaan saja. Kedua jenis adalah mereka yang percaya dan berdoa kepada Yesus. Dan mereka tahu, dia mohon, dia tak payah mohon badri untuk berdoa. Mereka tahu doa sendiri, doa Yesus untuk kesihatan, kekayaan, perlindungan dan berkat. Dia tahu, mereka tahu. Mereka doa Tuhan, tolong bantu saya, tolong saya, banyak perkara-perkara. Mereka mau perlindungan ke berkat ke kekayaan dan kesihatan ke. Jenis ketiga ialah orang yang percaya, berdoa dan layan Yesus. Mereka tahu layan Yesus. Dia mohon Yesus untuk kebijaksanaan, bimbingan, perlindungan dan berkat. Mereka mau layan Yesus. Mereka mau Tuhan Yesus memberikan kebijaksanaan, bimbingan dan perlindungan dan berkat. Ada orang yang ketiga. Keempat jenis orang yang ada percaya, berdoa dan layan Yesus dan jaga perintahan atau taat perintahan Tuhan. Mereka mohon Yesus untuk arahan, kebijaksanaan, bimbingan dan peluang. Jenis keempat ialah mereka yang Kristen yang matang, boleh kata, sebab mereka tidak akan doa
untuk pelindungan kah, kesihatan kah, berkat kah, kekayaan kah, tak payah. Sebab kalau mereka mau, dia tahu taati perintah Tuhan, mereka sudah letakkan semua kekayaan, semua mereka bakat-bakat mereka letak di dunia. Mereka kembali kepada gereja, kembali kepada pelayanan Tuhan Yesus. Mereka layan Tuhan Yesus, ikutkan, taati perintah Tuhan. Mereka hanya mau Tuhan tolongkan mereka, berikan arahan, ikut mana satu arahan, kebijaksanaan, buat keputusan yang bagus. Bimbingan adalah tujuan dan peluang macam mana masuk dalam pelayanan. Mereka kurang tanya kesihatan, perlindungan, keberkat dan kekayaan. Tetapi orang yang pertama, kumpulan yang pertama, mereka tidak tahu macam mana layan Yesus atau tidak tahu mana taatkan perintah Tuhan Yesus. Selalu mau Tuhan Yesus jaga mereka. Tetapi sekarang mereka sudah matang, dijagakan, membawa orang bersama-sama jaga mereka yang masuk menuju kepada kerajaan Tuhan. Ini adalah jenis-jenis Kristian. Tetapi hari ini kita akan lihat Yohanes, 1 Yohanes. Yohanes sudah berkongsi di dalam masa mereka ada banyak-banyak jenis-jenis Kristian. Sebab pada masa itu di siksaan, ramai orang, ada jenis-jenis, ada orang yang percaya saja, ada orang yang percaya dan layan, ada orang yang seperti Yohanes, berpercaya yang layan dan doa dan taati Tuhan, perintah Tuhan. Jadi di sini dia kata, orang yang beriman kepada Tuhan ialah orang yang lahir daripada Tuhan, lahir daripada Allah. Dia kata ini dia lahir semula, born again, lahir semula daripada Allah. Ini orang banyak itu evangelical selalu gunakan lahir bersama, semula. Ini adalah born again, lahir daripada Allah. Kedua, mereka ialah mengasihi Allah. Dan ketiga, mengetaati perintah Tuhan. Ini ketiga dia kata, percaya kepada Yesus, ada beriman, ialah yang lahir daripada Allah, taati perintah Tuhan, dan mengasihi Allah. Di sini dia kata, bertiga-tiga yang kumpul sekali, mengasihi Allah, lahir daripada Allah, taati perintah Allah, ini ialah iman. Ikut Yohanes, iman ini betul-betul iman yang sempurna. Kalau ada satu pihak yang tak ada, ini iman tak cukup. Ini belum sampai tahap lagi. Ramai orang kata, saya lahir daripada Allah. Dia kata, tak cukup. Seperti ini kita mau kopi dia adalah kopi dengan susu, dengan gula yang campur-campur ni. Tetapi kopi, ini kopi O saja. Susu tak ada, gula tak ada. Kalau kopi dengan susu, kopi O, kopi kosong saja, susu tak ada. Tetapi kalau bersama-sama, ini ialah kata white coffee, semua bersama, kopi putih bersama-sama. Ini masalah yang sama juga. Ada orang dia mesti lahir daripada Allah, mesti mengasihi Allah, mesti taati dia. Kalau di satu keluarga, engkau ialah anak dari keluarga ini, dilahir dari keluarga ini, ya betul. Tetapi kalau tidak mengasihi keluarga, tidak taati ini undang-undang atau peraturan ini keluarga ini, orang kata ini dia bukan orang kita, dia orang jahat, kita tidak mau dia. Kalau engkau ialah seorang yang lahir
dari keluarga dan pun mengasihi keluarga, taati peraturan keluarga. Orang kata, ini orang yang bagus, yang kita suka dia. Dia ialah satu antara kita. Yohanes sudah lihat pada masa dia ada banyak kesusahan, banyak jenis Kristen. Dia kata semua Kristen tidak boleh tahan lama, bukan di dunia. Dia kata tidak sesuai untuk kerajaan Tuhan. Mau sesuai untuk kerajaan Tuhan, dia ialah seorang yang jadi penakluk. Dia kata penakluk yang penting sekali ialah Yesus Kristus. Sebab Roh Allah adalah saksinya, adalah jadi saksinya. Yesus Kristus, dia kata, telah datang ke dunia dengan air dan darah. Dia datang bukan dengan air saja, tetapi dengan air dan darah. Roh itulah yang bersaksi dan Roh ialah kebenaran. Jadi Yesus Kristus ialah penakluk dunia. Ini adalah Roh Allah yang saksi. Roh Allah yang jadi saksinya. Tetapi di sini dia kata Yesus datang dengan air, dengan darah. Tetapi ramai orang teologi yang mau fahamkan apa erti ini, mereka pun susah, sangat confused lah. Tetapi yang ramai orang percaya, ini yang pertama, dia datang dengan air, ialah ini ada tunjukkan dia punya baptisan. Dia baptisan Yesus sebab dia adalah Tuhan, tetapi dia jadi manusia, dia taati Tuhan jadi manusia melalui air. Kedua, dia dengan darah, dia taati Tuhan jadi korban untuk Tuhan. Yang berdua-dua ini Tuhan pun ada suara kata, bila Yesus dibaptis, dia kata ini ialah anak yang saya sayangi. Kedua, Yesus di bukit itu, Yesus kata saya akan ke arah disiksa oleh manusia, sudah mati atas salib. Itu Tuhan di syurga pun sudah bertutur, kata ini ialah anak saya yang disayangi. Ini dua ni Roh ada bersama yang jadi saksi. Ini Yesus ialah penakluk. Yang satu, dia Tuhan jadi manusia. Yang kedua, dia manusia. Dia sudah jadi korban untuk Tuhan, untuk dunia, untuk semua. Sebab itu dia bangkit semula lagi. Tetapi Yesus ialah penakluk. Kita pun penakluk. Ramai kita. Siapa yang penakluk? Ayat 4 dengan 5 kata, kerana sesiapa yang lahir daripada Allah menewaskan dunia. Inilah kemenangan yang mengalahkan dunia, yaitu iman kita. Ayat 5 kata, siapakah yang dapat menewaskan dunia? Hanya orang yang percaya bahawa Yesus anak Allah. Dia kata, kita jadi penakluk, kita menewaskan dunia. Nombor satu, mereka yang lahir daripada Allah, lahir semula. Nombor dua, mereka yang mempunyai iman. Ketiga, mereka yang percaya Yesus adalah anak Allah. Ramai orang kata, saya ada iman, saya sudah baptis, saya percaya Yesus, saya ada tiket ke syurga. Tetapi mereka adalah pengalaman, ini lahir daripada Allah, ada lahir ke semula lagi. Ini bukan pengalaman saja, ini ada di dalam hati. Engkau ada rasa, ada milik Tuhankah? Kalau tidak rasa, tidak perasaan tak ada dan pun tidak milik Tuhan. Kalau tidak ada milik Tuhan, engkau tidak tahu, tidak satu padu bersama dengan keluarga Tuhan. Kita mesti memilih keluarga Tuhan. Sebab kita lahir semula, masuk jadi anak Tuhan. Ramai orang tidak tahu mereka jadi anak Tuhan. Dia tahu kan dengan konsep saja. Tetapi hati mereka tidak tahu, tidak faham.
Ada orang kata saya ada iman. Betul-betul ada imankah atau belum ada iman? Iman bukan percaya hanya itu konsep satu pengetahuan. Tetapi iman mesti ialah bukan pengetahuan saja, boleh perasaan dengan pemilik semua bersama ya kembali kepada Tuhan. Ya, kami bukan sahaja percaya, kami pun gantung di atas yang sempurna, percaya sempurna, ikutkan Tuhan. Ketika kita kata kita percaya Yesus ialah anak Allah, betulkah? Tetapi ramai orang percaya Yesus untuk mau dapat garanti, mau dapat sumbangan, mau dapat berkat. Tetapi kalau Yesus ialah anak Tuhan, kita mesti mau sembah dia, mesti mau mulia dia, mesti mau melayan dia, mesti mau menyokong dia, mesti mau kembali kepada dia, sembah dia. Tetapi belum lagi belum sampai tahap itu lagi. Kalau belum tahap ini, iman kita ialah hanya pengetahuan di dalam otak, belum turun sampai hati, belum sampai hati. Belum sampai hati, ini ialah konsep penakluk belum menewaskan dunia. Sekarang kita di dunia yang sarang kita tidak sarang dunia. Dulu Tuhan ciptakan dunia untuk manusia, melayani manusia. Dunia ini untuk manusia. Dunia sudah dicipta dan manusia sudah dicipta. Ini di dalam dunia ini manusia ialah jadi dia jadi bos, dia jadi ketua, dia kawalkan dunia, dia jagakan dunia, dia panggil nama-nama binatang-binatang, semua dunia mengeluarkan makanan kepada manusia. Tetapi sekarang lepas manusia jatuh di dalam dosa, lepas itu sekarang dunia kita layankan dunia. Sekarang hari-hari kerja untuk dunia saja. Hari-hari dunia yang serang kita, dalam sikap diserang, dalam minat diserang, dalam kami kemahiran diserang, kami apa masa yang luar ada kekosongankah, masa kita rehatkah, semua diserang oleh dunia. Kita sekarang ialah bekerja untuk dunia. Bukan dunia layan kita, sekarang kita layan dunia. Satu handphone cukup, kita sudah layan handphone. Tetapi macam mana jadi penakluk? Di gereja pun sama juga sekarang. Selalu kita bukan gereja ialah satu kumpulan, kita tolongkan, membangkitkan, membenakan, latihkan semua orang yang boleh bangkit, boleh jadi pemimpin di dunia, jadi penakluk dunia. Tetapi sekarang kita tidak. Kita gunakan cara-cara konsep dunia yang kita dunia di depan, kita kejarkan dunia saja. Dulu dunia kejarkan kita, sekarang kita kejarkan dunia. Ini sangat sakit dan sangat kesian. Kita jadi penakluk, tetapi dunia yang atasi kita. Adakah Anda seorang penakluk? Kalau jika Anda seorang penakluk dunia, maka Anda diberkati Tuhan. Sekiranya Anda bukan penakluk dunia, siapakah Anda? Kalau engkau bukan penakluk dunia, engkau siapakah Anda? Yesus sudah kata di Mazmur, ini ada gembala besar bertolong bersama kita. Tongkat dia dan batang dia menolong kita. Dia adalah satu berikan
jamuan untuk kita. Bila ada musuh yang lihat, kita tidak ada ketakutan. Tetapi sekarang banyak ketakutan. Macam mana kita jadi penakluk dunia? Kita tak jadi takut dunia. Ini kami mesti mau kembali doa Tuhan menolong kami menjadi penakluk. Marilah kita doa. Tuhan yang Maha Kuasa, tolongkan kita. Kami hari ini rasa kami belum sampai tahap menjadi penakluk dunia. Yohanes di dalam buku 1 Yohanes sudah kata, sesiapa percaya dia ialah lahir daripada Allah. Tak cukup kita mesti mengasihi Tuhan. Ya Allah, kami mesti mau taati perintah Tuhan. Sekarang kita lihat kan, kami ialah yang percaya, tetapi tak ada perasaan ini adalah lahir semula. Tak ada perasaan ada mengasihi Tuhan. Tidak ada perasaan yang kita taati perintah Tuhan. Macam mana kita ini hanya saja konsep saja kita boleh percaya. Tolonglah kami, latihlah kami, berikan kami kekuatan, kami sampai satu hari kami boleh jadi penakluk dunia. Kami ada confident yang tahu kan tidak ada ketakutan lagi. Kami yang boleh maju di depan dan dunia ikutkan kita. Mereka layankan kita, bukan kita layankan dunia. Tolonglah kami. Kami serah kepada Engkau dalam nama Yesus. Amin.